Allah, segam. Segamnya. Takut. Cookie. Okay, cookie. Nanti rasa saya nak buat biskut biasa je lah, yang macam chocolate chip tu. Okay, kita letakkan base dia warna light brown macam tu. Kita color-color-color-color-color. And then lepas tu, Zati nak tambah sedikit chocolate chip dekat bahagian biskut tu. Kononnya macam ala-ala chip semua lah. Okay, kita tambah-tambahkan chocolate chip. Macam gitu ke? Sekejap, tompok dia macam gitu ke? Okay, kot. Okay, nice. And then, Zati rasa Zati nak buat shading sikit untuk cookies ni. Jadi kita gunakan warna gelap. Zati gelapkan dekat bahagian tepi dia. Macam gitu, jadi ke? Lepas tu kita letak garis-garis. 1 minit 40 saat. Okay, done. Simple sangat lah. Zati rasa kita nak buat kita buat macam cookies tu kena gigit. Jadi Zati akan padamkan certain part dekat bahagian tepi ni. Macam gitu ke? Boleh lah. And then kita tutupkan balik dia punya ni. Zati rasa kita nak buat ada muka kot. Ada mata. Jadi kita tambahkan mata dekat bahagian tengah sini. Ke dekat bahagian atas kepala dia. Okay, mata dia dekat tengah-tengah sini lah. Warna putih. 1 minit dah nak siap. Dah nak habis masa. Macam gitu ke? Boleh lah. Mata bulat sikit. Lepas tu, mata hitam dia. Kita letakkan kat tengah dia. Okay, macam comel. Tambahkan dia punya cap kot. Kita tambahkan ada cap. Ada topi. Warna merah. Kaki, tangan dia. Sekejap. Kaki dia, tangan dia. Dia punya tangan. And then kaki dia. Lepas tu mulut dia sempat kan? Macam sempat kot. Kita ambil warna putih. Kita letakkan mulut dia macam tu. Lepas tu, alamak, blusher. Tak siap lagi. Sekejap. 5 saat. Alamak, macam buruk. Blusher sikit. Alamak. Boleh lah. Jadilah tu. Dia punya mulut dengan mulut dengan blusher dia hilang. Wah, hasil betul. Takpelah. Redha je lah. Nak macam mana eh. Yang ni pun dia buat cik semua juga. Tapi version simple punya. Zati bagi 2 star. 2 ke? 2 lah. Kalau dia bagi effort lebih, kita tambah 3. Ni kita bagi 3. Ini nampak realistik sikit lah. Sebab dia ada shading dia tu kan. Nampak lebih menyelerakan. Ini macam meatball. This one kita bagi 2. Sebab dia tak nampak macam cookies. Dia nampak macam meatball. Kan? Ni apa XYXY tu? Yang ini kita bagi 3 lah. 3. Tapi ini kenapa ni? Ni mungkin comot sikit. Ni apa benda dia tulis ni? Tak faham. Yang ni nampak lebih kemas dan cantik. Jadi Zati bagi 4 star. Yang warna putih-putih ni apa? Dia punya highlight ke? Siap ada shading lagi guys kat bawah dia tu. Ni dia buat cookies dalam balang ni. Ini macam balang kuih raya kan? Kita bagi 3 ke 4? 4 lah. Sebab dia ada balang kuih raya sekali. Kreatif. Comel. Ini sebab simple sangat, Zati bagi 3 je. Dia macam standard. Kalau dia tambah lagi aksesori lain, mungkin kita akan bagi lebih star. Jeng. Siapakah pemenangnya? Alah, kalah. Bobo nombor 1. Kisha nombor 2. Husha nombor 3. Kita dapat nombor? Kita dapat nombor 8 korang. Takpelah, reda je lah. Macam mana kan? Dapat nombor 8. Okey lah. Takpe. Kita try lagi lepas ni. Okay, sementara tu kita berjalan-jalan sikit lah. Kita pergi tour sikit. Dekat luar ni ada apa? Ni boleh keluar tak kat sini? Tak boleh keluar ke? Tak boleh keluar. Takpe, kita pergi tour kat tempat lain. Allah. Mouse. Kali ni Zati nak buat dia punya outline dulu. Kita nak lukis mouse tengah pegang keju kot. So, ini adalah badan mouse. Okay, nice. And then, alamak. Okay. And then, telinga dia. Telinga belah kanan, telinga belah kiri. Jadilah tu. Kaki dia kecil je. Kaki dia kecil belah sini. Kemudian, ekor dia. Syung, jap. Ekor dia kat bahagian bawah sikit, panjang macam gitu. And then kita nak lukiskan ada cheese. Dia pegang cheese. Macam tu, cheese dia bentuk dalam standard bentuk 3 segi lah kan. And then kita tambahkan tangan. Tangan dia belah sini, tangan dia belah situ. Boleh lah. And then kita padamkan dekat bahagian layer cheese tu. Okay, gitu. Tambahkan bulat-bulat cheese. 1 minit 30 saat. And then telinga dia Zati tambah sikit lah. Dia punya line macam tu. Mata dia Zati buat mata besar sikit lah. Kita buat mata besar macam ni. Mata kiri, mata kanan. Okay, macam comel. And then ambil warna putih sikit. Kita letakkan bahagian atas. Boleh lah.
Jadi ke eh? Boleh lah. And then hidung dia. Hidung dia kecil je. Okay. And then misai dia. Misai belah kanan. Misai belah kiri. Okay, somel lah tu. Tanpa membuang masa, jom kita colour. Kita colourkan cheese dulu dengan warna kuning. Eh, sepatutnya kita kena colour arnab. Arnab pula dah. Mouse. Mouse warna standard warna grey lah kan. Kita ambil warna grey. Warnakan telinga dia dengan warna grey. Telinga belah kiri juga. And then ekor dia saya nak warnakan macam warna pink-pink macam tu pun. Eh, macam tak sempat. Kaki dia. Alamak. 14 saat. Okay, yang paling penting. Blusher. Jangan dilupakan. 9 saat. Oh, telinga dia. Saya tak ni lagi. Ah, sekejap. 5 saat. Alamak. Okeylah. Patutnya kau tambah shading-shading sikit kat bawah tu. Hai. Tapi comel juga. Cuma hidung dia tak sempat colour. Okay lah, okay. Ui. Ini apa? Ini macam gambar bentuk anjing. Saya tak berapa nampak. Kita tak dua lah. Tapi tak berapa nampak mana gambar bentuk mouse-nya. Nampak telinga tu nampak. Ya Allah, seram. Seramnya. Ini kita bagi dua. Ini bukan mouse. Ini takut. Ini macam arnab jadian eh. Muka dia tu seramnya. Alah comel. Tapi tak ada ni. Tak ada hidung. Misai dia. Tangan dia. Kalau tambah tu mesti perfect. Ni kita bagi 3. Kan kalau dia tambah hidung. Misai tangan dia. Mesti comel. Ini kreatif. Dia buat seorang perempuan pakai kostum. Bukan pakai kostum. Pakai arnab lagi. Mouse punya topi. Kreatif. Comel. Jeng. Siapakah pemenangnya? Yeay, kita menang. Kali ni kita menang. Dudesnya nombor 1. Savinapia nombor 2. Bobo nombor 3. Cupcake. Okay, so jom kita buat cupcake. Jadi first of all, Zati nak lukiskan. Apa ya? Kita nak lukis atas dia dulu ke bawah dia dulu? Cup dia dulu kot. Kita lukis cup dia dulu. Okay, ni cup dia. Okay, kurang macam tu lah. And then kita buat ada render macam tu. Lamak comot. Render dia. Okay, boleh lah tu. So, kita tambahkan macam ada garis-garis. Kat bahagian tengah dia tu. Kemudian, kita nak lukiskan dia punya bahagian atas dia pula. Macam mana kita nak buat? Mungkin Zati akan buat version yang macam ni kot. Kita lukiskan dia punya frosting cake dulu. Ha, kan cantik. And then boleh kita tambahkan dia punya kek. Ni dia punya sponge kek dia kat bahagian bawah dia. And then Zati rasa kita nak tambah strawberry ke cherry. Kita buat strawberry kot. Kita buat cupcake strawberry. And then daun strawberry dia. Ada biji-biji strawberry sikit warna hitam. Okay. And then kita pergi kat bahagian layer bawah tu. Kita padamkan dia punya frosting. Boleh nampak kemas. Okay, now mungkin dah siap. Nanti kita akan detailskan time warna nanti. Jadi, untuk kek ni, dia punya bahagian ni, dia punya apa nama dia? Cup dia ni Zati warnakan dengan warna light purple. So kita warnakan warna light purple. Okay, warnakan di bahagian sini. Okay, and then kalau nak lagi cantik, kita ambil warna gelap sikit. Kita buat dia punya shading sikit. Macam tu lah. Entah jadi entah tak. Tapi kita nak nampakkan dia lebih timbul. Warna tu lebih timbul. Okay, kemudian saya akan ambil warna light brown. Kita akan warnakan dekat bahagian dia punya kek. Alamak, 20 saat. Ya Allah, Zati ni banyak sangat borak, tak sempat dah. Okay. Lepas tu dia punya frosting, kita buat warna light pink. Alah, Zati nak buat sprinkle lagi. Tak sempat. Tak apa je lah. And then strawberry. Alamak, warna pink eh. And then warna hijau sikit. Okay, sempat tak kita buat? Alamak. Ah, tak sempat lagi. Tak apalah. Oh, simple sangat. Kita bagi 2 star. Sebab dia terlampau simple. Okay, but nice try. Ini baru nampak sikit dia bentuk, bentuk cupcake dia kan. Dia punya bahagian bawah and dia bahagian atas dia. Yang ni Zati bagi 3. Ini lagi cantik. Nampak tak dia punya bentuk cupcake dia tu? Di bahagian cup dia ada cherry, ada frosting warna pink. Yang ni kita bagi 4 star. Nice drawing.
Ah, ini just been drawing lah. Sayang tak sempat nak tambahkan dia punya sprinkle dia warna-warni lagi. Tapi tak apalah, comel juga kan. Ini tak berapa nampak rupa cupcake. Yang ini Zati bagi 2 star. But nice try. Ni mungkin dia punya bahagian cup dia, and then cake dia dekat bahagian atas. Tapi ni macam puding kan? Dia macam bentuk puding and then ada topping kat atas. Tapi comel kita bagi 4. Sebab nampak cantik, nampak cute. Hand. Oh, macam baru bakar daripada oven ni. Dia bawa dulang dia. Kreatif, kita bagi 4 star. Baru masak. Cupcake baru masak. Faham? Kreatif. Jeng. Oh, kita dapat nombor 3 lah korang. Nombor 1. Nombor Sabella Zeba. Apa benda nama dia ni? Ochi-pochi nombor 2. Okay, sampai di sini sahaja kita punya video. So, kalau korang berminat dengan video macam ni, jangan lupa tekan subscribe, like dan share. Dan jumpa dalam next video akan datang. And bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.